Jemput penghormatan Sri Datu Sri Abdul Khalid bin Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan saya ialah soalan nombor 6. Ya, sila Imam Menteri. Tuan Ketua, Akta Pelindungan Pemberi Maklumat 2010, itu Akta 711, merupakan satu akta yang digubal untuk memerangi rasuah dan salah laku lain dengan menggalakkan dan memudahkan pendedahan kelakuan tidak wajar dalam sektor awam dan swasta. Selain itu, akta ini digubal untuk melindungi orang yang membuat pendedahan daripada tindakan yang memudaratkan serta peruntukan agar aduan yang diterima disiasat oleh agensi penguatkuasaan. Seksyen 7 Akta ini memberikan perlindungan seperti berikut kepada pemberi maklumat. 1. Perlindungan maklumat sulit, iaitu seperti identiti, pekerjaan, alamat kediaman, alamat tempat kerja, maklumat yang didedahkan dan sebagainya. 2. Kekebalan daripada tindakan sivil dan jenayah. Dan 3. Perlindungan terhadap tindakan yang memudaratkan. Bagi memastikan bahawa maklumat tersebut terpelihara, akta ini memperuntukkan sesiapa yang membocorkan maklumat sulit boleh didenda sebanyak ringgit Malaysia RM50,000 atau penjara tidak melebihi 10 tahun atau kedua-duanya sekali. Peruntukan ini memberikan jaminan kepada pemberi maklumat bahawa setiap maklumat yang diberikan kepada agensi penguatkuasaan adalah terpelihara dan tidak terdedah kepada mana-mana pihak yang lain. Semenjak akta ini dikuat kuasa pada 15 Disember 2010 sehingga 31 September 2012, sebanyak 12,086 pendedahan kelakuan tidak wajar direkodkan oleh 7 agensi penguatkuasaan utama, iaitu Polis Diraja Malaysia, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Jabatan Immigration Malaysia, Jabatan Pengangkutan Jalan, Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan Suruhanjaya Security Malaysia. Daripada jumlah pendedahan kelakuan tidak wajar tersebut, 101 orang pemberi maklumat telah diberi perlindungan di bawah akta ini. Statistik ini menunjukkan bahawa rakyat semakin yakin untuk tampil memberikan maklumat dalam membantu pihak berkuasa menjalankan siasatan terhadap kelakuan tidak wajar dalam sektor awam dan swasta. Yang Muhammad Bandar Tun Razak. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Dari kes-kes yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri, ada satu kes yang saya rasa sangat banyak diperbincangkan, ialah kes NFC, yang mana terdapat juga whistleblower yang menunjukkan salah penggunaan dana. Mengapa tak kes ini tidak dirangkumkan, dipayungi oleh akta? Yang kes yang Muhammad sebut tentang NFC ni, dia bukan whistleblower, dia trumpet blower. Kita bagi perlindungan kepada whistleblower. Kalau trumpet blower ni dah tak ada perlindungan, kerana ada dua elemen, ya. Satu, dalam akta ini asasnya ialah secrecy, kerahsiaan. Sebab saya sebut di peringkat awal tadi, iaitu perlindungan maklumat sulit, iaitu berkenaan dengan identiti, pekerjaan, alamat kediaman, alamat tempat kerja, maklumat yang didedahkan dan sebagainya. Ini merupakan elemen yang penting, kerahsiaan orang yang memberi maklumat itu.
Tapi kalau dah satu dunia, dia tiup trompet, semua dah kenal dia. Sekarang ni pun saya tengok hari-hari dok buat press statement kat dalam dewan ni, orang dah tahu dia. Dia perlu perlindungan apa lagi? Ya, itu pertama. Kedua, tak, dia mesti ada kerahsiaan. Itu the element. Kalau tak faham, tanya saya kat luar. Saya Minister of Law number one. Ha? Engineer boleh duduk lah. Nombor dua, kita kena faham. Akta whistleblower ni, dia tidak boleh melindungi orang yang buat kesalahan. Dia melindungi orang yang memberi maklumat. Jadi kalau BAFIA, iaitu satu undang-undang yang wujud di negara kita, telah dilanggari oleh orang yang berkenaan, kita tak boleh bagi perlindungan kepada dia. Because dengan izin, he's an offender. So, oleh kerana itu, not applicable to him. Dan oleh kerana itulah, bagi menjawab soalan Yang Berhormat, kita tak dapat nak melindungi. Saya tak tahu sama rakan Yang Berhormat ke gombak yang rakan ni, yang dua ni, yang seorang ni. Walau mana pun PKR lah kan, kita tak dapat nak beri perlindungan kepada dia.